Ittaqullah, usikum wa iyaya bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ada orang berejah ke mana? Kalau dia bergemar sangat. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Terima kasih Tuan Imam, terima kasih Tuan Nazir, terima kasih kepada ahli jawatan kuasa masjid Bandar Baru Perdah, Bandar Perdah no? Saya doakan kepada semua tampuk kepimpinan yang memandu Jabatan Agama Islam masjid agar sentiasa dikurniakan Allah kesihatan tubuh badan, kecerdasan minda, agar boleh memandu dan mengarahkan masjid dan jemaah ke arah yang diredai oleh Allah Ta'ala. Seterusnya kepada para alim ulama, asatizah, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, alim ulama, tuan-tuan guru, kiai, para habaib, ada salah dan silap dan kurang daripada saya, berikan teguran dan nasihat. Mudah-mudahan dengan cara itu kita sentiasa dipandu dengan ilmu yang benar dan jauh daripada ilmu yang salah. Seterusnya, yang saya kasihi dan saya sayangi dan muliakan, ayahanda dan bunda, muslimin dan muslimat, abang-abang, kakak-kakak, kawan-kawan ayah dan ibu saya, mudah-mudahan tuan-tuan semuanya dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah, amin. Tuan-tuan semua sihat? Alhamdulillah. Marilah sama-sama, cuma je itulah saya nak adjust mic ni lagi ya. Dia abang ni merasa tak clear, tak kenal lah. Nak kena adjust sikit. Buang yang ni. Pakai yang ni saja. Yang ni lagi elok. Sabar, kita cuba dulu. Dengar dulu elok-elok. Sabar. Kita hadiahkan bacaan Al-Fatihah kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahli keluarga baginda, isteri-isteri baginda, sahabat-sahabat baginda, hadiahkan kepada sekalian kaum muslimin dan muslimat, khususnya penduduk Bandar Perdah ni dan kawasan sekitarnya, Taman Pauh-Pauh Indah, Pauh Jayah. Ambil lah semua kawasan yang berdekatan, BM secara luahnya, yang mana mungkin dulu depa jemaah kita lah ni, depa dah Allah ambil awal daripada kita. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة
Allahumma dhakirna minhuma nasina wa'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, bersempena dengan bulan Rejab, Syaban dan Ramadan, Jabatan Agama Islam Pulau Pinang buat satu bentuk kembara Ibrah Al-Quran di beberapa buah masjid. Tak silap saya ada 18 buah tempat yang akan terlibat dengan Ibrah Al-Quran ini, yang minta saya untuk cerita. Sebab itu saya kena mengaku awal-awal, saya bukan satu orang yang alim, yang hebat Quran. Patut tok-tok alim ramai dalam ni yang bercakap. Quran ni dia kena orang yang special, tuan-tuan, dia cerita baru kena. Kalau macam saya ni seriau, sebab tujuan dia kita nak kempen supaya semua orang baca Quran. Sebab saya yakin dalam masjid ni, masjid ni maknanya tuan-tuan bukan orang jahat, tuan-tuan orang bagus. Tapi saya yakin dalam masjid ni berapa ramai yang dah seminggu tak baca Quran, sebulan tak baca Quran, setahun pun ada yang tak baca Quran. Ni yang dalam ni, bukan nak abang kata teruk apa, dah bayangkan kalau hak yang tak main masjid silap-silap 20 tahun tak pernah pegang Quran. Jadi objektif kita, saya sebut dulu, objektif pengajian hari ini, perkongsian hari ini, saya kena ajak tuan-tuan. Tuan-tuan, kita kena baca Quran. Tuan-tuan pula, objektif tuan-tuan, tuan-tuan kena balik, kena bagi tahu dekat kawan-kawan, jiran tetangga. Tapi zaman canggih ini kita kata apa? Kawan-kawan Facebook, kawan-kawan WhatsApp, grup WhatsApp yang ada tu kena bagi tahu supaya mula baca Quran. Sebab kalau tak mula sekarang, Ramadan tak sempat nak khatam. Okey? Kalau ikutlah budaya sebelum-sebelum ni. Sebelum tu saya nak tanya tuan-tuan, macam mana mikrofon? Dah elok ke belum? Tak elok bagi tahu, kita ejah. Dah elok ke belum? Tak mau lagi. Tak kena lagi. Bergemar lagi. Pakai yang ni saja. Yang ni elok. Dengar sebiji-sebiji. Dengar sebiji-sebiji. Baik. Kira-kira ni tak pakai lah no. Baik. Oh, Ustaz Malik. Assalamualaikum. Member saya. Satu rumah dengan saya. Satu bilik dengan saya. Masa diploma dulu. Buat tahfiz Quran. Baik, khair. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, dalam Islam, kalau tengok sejarah perjalanan, Islam tak pernah tinggal pun satu tempat nama dia masjid. Tuan-tuan ambil cerita yang bulan ni tengah famous orang cerita, cerita Isra' dan Mi'raj. Allah sebut dalam Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Surah Al-Isra ayat yang pertama, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram. Nampak? Masjidil haram. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Masjidil aqsa. Innahu huwas sami'ul basir. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Allah sengaja buat perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tak boleh ke Allah buat daripada Gua Hira? Tak boleh ke Allah buat daripada Gua Thur? Tak boleh ke Allah buat daripada Ma'la? Tak mau. Allah nak perjalanan dia mula daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Satu.
Dua, peristiwa hijrah. Nabi sampai-sampai buka lah kitab mana pun. Saya tak syok pasal dia punya mikrofon ni. Dia bagi saya macam jerit lah. Saya nak cakap slow. Kalau jerit dia tak syok. Dia kena cakap, tuan-tuan, bagi orang semua tidur senang sikit. Kita cuba dulu. Kalau tuan-tuan tak dengar, tuan-tuan, saya try nak suara macam ni je. Saya tak mau jerit. Tak feel lah. Dia sebab bila saya tak dengar suara saya, saya akan jerit. Dia itu tabiat. Siapa yang, especially kalau tuan-tuan tanya orang nasyid. Orang nasyid kalau dia baca tak kisah lagi, suara dia cepat hilang. Pasal dia tak dengar. Dia tak kena. Minta maaf. Saya terganggu sikit. Minta maaf. Jadi, peristiwa hijrah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan daripada kota Mekah sampai di Madinah. Bukalah kitab apa pun yang mana cerita pasal sejarah Nabi, dia akan sebut kata Nabi bina masjid terlebih dahulu. Masjid Quba. Lepas selesai bina Masjid Quba, Nabi buat Masjid Nabawi. Nampak? Dia tak hilang. Baik. Itu Nabi kita. Ambil Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dalam sejarah hidup dia, Allah sebut, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Akhir juzuk satu. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى. Allah cerita tentang rumah untuk semayang. Ambil tapak kaki Nabi Ibrahim, tempat pijak makam Ibrahim, jadi tempat semayang. Mesti cerita pasal masjid. Ambil cerita tentang Nabi Isa. Keluarga Nabi Isa duduk di masjid. Tok Wan Nabi Isa, iaitu Imran namanya, bapa kepada Siti Maryam, imam Masjidil Aqsa. Siti Maryam ada mihrab dia. Nabi Zakaria, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Nabi Zakaria sedang semayang, berdiri semayang di dalam mihrabnya di Masjidil Aqsa. Ketika itu sampai berita tentang Nabi Zakaria ada anak nama Nabi Yahya. Boleh dikatakan semua cerita pasal para Nabi dan sejarah umat Islam tak akan lari daripada masjid. Sebab itu mukaddimah untuk nak cerita tentang Al-Quran, saya mesti kena highlight dekat tuan-tuan tentang masjid terlebih dahulu. Tambah pula dalam keadaan sekarang kita ada yang berbentuk live dan sebagainya, senang nak kongsi dengan semua orang yang tengok. Apa dia? Tuan-tuan, masjid adalah tempat Allah buat yang mula-mula sekali duduk di atas muka bumi. Sebagai tempat untuk kita menyampaikan wahyu Allah. Maka masjid ini dia punya peraturan dia, dia bukan macam rumah kita. Sebab itu kita nak masuk masjid, kita kena main duduk soft depan terus. Sebab itu nak masuk masjid, dia kena dengan kaki kanan. Kaki kanan tu ambil kira. Sebab itu masuk masjid, kena bagi salam, baca selawat, baca Allahumma ghafirli zunubi waftahli abwaba rahmatik. Dia ada susunan-susunan dia. Dia ada protokol-protokol masuk masjid. Jadi sebab itu saya sebut kenapa? Kerana bayangkan dalam Al-Quran yang dahsyat tu, Quran mana sembang pasal benda kecil. Quran sembang tentang undang-undang cerai, nikah, kahwin yang memainkan peranan untuk nasab. Esok dapat tak harta pusaka? Esok dapat tak harta pusaka? Sebab itu bin tak boleh main-main.
kalau yang mana anak angkat tak boleh buh nama kita. Yang mana anak, maafkan saya kalau saya sebut yang luar nikah apa, kita bincang dia nak bin apa. Sebab dia melibatkan nasab keturunan mewarisi harta pusaka. Dalam Quran bincang. Sebab itu Allah sebut nama Zaid. Sayyiduna Zaid radhiyallahu anhu disebut nama dia dalam Quran sebab dia anak angkat Nabi. Nabi kahwin dengan isteri dia. Orang kata, apa Muhammad kahwin dengan anak menantu sendiri? Dah. Anak angkat bukan. Nampak dia bincang isu besar. Dalam Quran bincang isu bagi harta berzaka. 1/3, 1/6. Mana ada kitab atas muka bumi daripada yang sebelum ni, karangan siapa-siapa, duk mai tulis pasal keluarga kita. 1/3, 1/6, 1/8. Bincang. Sebab apa? Hari ni yang berbunuh-bunuhan, bergaduh adik-beradik, tak bercakap, tak bersuah muka, pasal bahagi harta pusaka. Isu besar. Dalam Quran dia bincang tentang isu, isu yang mana disebut hari ini, hudud, mencuri, potong tangan, berzina, sebat. Dia bincang. Tiba-tiba dalam Quran yang bincang benda lagu tu, dia sebut dalam Quran, "Idza tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum." Apa ayat dia? Ayat dia Allah Ta'ala bagi tahu kata, kalau kamu duduk dalam majlis, diminta untuk buka supaya ramai mai duduk lagi, buka. Bagi orang duduk, Allah akan buka tempat untuk kamu nanti. Maknanya apa? Duduk dalam majlis ilmu, khususnya dalam masjid, dia ada peraturan yang Allah titik berat. Masa itu kita masuk, kita buat lagu tu. Sebab ni bukan rumah kita. Ni rumah Tuhan. Ni bukan undang-undang kita. Pasal itu Tok Imam, tuan-tuan jangan duk buat lebih kurang, tinggal dia. Dalam rumah Allah, Allah suruh dia jadi wakil, duk mai jadi Tok Imam kat kita. Bukan dia boleh bagi assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, tuan-tuan bangun tinggal dia. Oi, jangan. Bagi zikir dengan dia dulu. Dia kalih pipi dia bagi nampak ke kita. Maknanya bila bagi assalamualaikum, assalamualaikum, astaghfirullahalazim, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahumma ajirna minan nar. Tok Imam pusing. Baru maknanya kita faham, dia benarkan kita keluar. Baru betul. Disebabkan, maafkan saya nah. Maaf. Saya cerita bukan apa. Sebab dalam Al-Quran, antara komponen yang penting Allah cerita dalam Quran ialah pembentukan akhlak dan adab. Jadi bayangkan dalam Quran Allah kata, rumah mula-mula aku bina adalah masjid. Kemudian Allah suruh kita berakhlak, beradab. Allah suruh kita baca Quran. Nampak pembentukan akhlak mula-mula, dia kena mula daripada masjid. Disebabkan hari ini semua orang diajar, maafkan saya, diajar untuk tinggal zikir, buat lebih kurang, tegur Tok Imam lebih kurang, buat lebih kurang, mai masuk masjid, merempiang apa semua, ikut dan. Macam beza orang tua dulu ajak kita, masuk masjid ada adab, ada pakaian dia, jaga sopan santun, jalan depan orang tunduk, mai masuk duduk depan, jangan duduk ni, budak-budak duduk belakang. Orang ajak yang tu, maka kita akan beradab di mana sahaja kita berada. Sebagai contoh, saya bukti ya, saya bagi bukti. Sebagai contoh, contoh ringan saja, ringan saja. Bila kita masuk masjid, Nabi ajak kita. Tak ada orang yang lebih, bayanglah Tok Imam hari ini, saya kata, tuan-tuan, Tok Imam jangan duk buat lebih kurang. Saya kata untuk Tok Imam hari ini. Bayangkan imam segala imam. Ya Imam Ar-Rusli ya sanadi. Siapa ya Imam Ar-Rusli? Nabi kita lah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam segala-gala imam dia. Maka tak ada orang yang lebih layak ajar kita tentang rumah Allah melainkan Nabi. Nabi ajak kita masuk masjid, mula-mula kaki kanan. Pakaian telah dah.
pakaian kena tutup aurat, jaga sopan santun. Tu telah dah ayah cakap lah yang tu. Masuk pakai kaki kanan. Bila masuk pakai kaki kanan, bagi salam. Lepas bagi salam, baca selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baca doa dia. Allahumma gfirli zunubi waftahli abwa barahmatik. Baca-baca yang tu masuk buat apa tuan-tuan? Tujuh terih mai depan untuk orang lelaki. Tujuh terih pergi belakang untuk orang perempuan. Sebab apa? Sebab? Wala. Sebab tu Nabi abang dalam satu hadis, abang sebut pahala, tapi pahala nampak tak nampak? Tak nampak. Sebab tak nampak, Nabi bagi peringat. Kalaulah semua orang tahu apa yang ada dalam soft hat mula, mereka sanggup beratur ambil giliran dan datang dalam keadaan merangkak. Pasal apa Nabi kata lagu tu? Bila saya kata ambil nombor giliran kan, tuan-tuan mesti tak nampak gambaran, betul tak? Wish, macam mana nak ambil nombor giliran ni? Jangan duk buat pelik. Tengok raudhah. Raudhah Masjid Nabawi. Tengok orang buat giliran macam mana. Sebab raudhah tu berkat. Raudhah tu ada barakah. Raudhah tu raudhatun min riyadil jannah. Salah satu daripada taman-taman syurga. Orang buat macam mana? Orang ambil giliran. Weh, lekas lah aku pula nak masuk. Betul? Berapa ramai orang yang balik duk cerita. Ada mamat ni duk bisujud lama-lama pula. Dia ingat kita tunggu kayu lah. Duk tunggu dah. Pasal apa bergaduh? Pasal apa yang gaduh sampai lagu tu? Pasal tempat tu kita tahu dia punya besar. Nabi dah habar. Kalau hampa tahu apa yang ada dalam soh pertama, hampa sanggup buat lagu tu. Berapa ramai kita masuk duduk soh belakang? Seolah-olah. Seolah-olah. Alah, Nabi janji. Relax. Ha, macam orang biasa janji. Silap lah. Silap. Nabi bukan ni lagu tu. Nabi kalau dia kata wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dia tak cakap melainkan wahyu. Jadi tuan-tuan, masuk-masuk mai soh depan. Mai-mai soh depan tu buat apa? Baca Quran. Bukan mai-mai dulu. Allahu akbar, pandai. Semayang sunat tahiyatul masjid. Itu adab dia. Sebab tu rumah kita mana ada tahiyatul bait, tahiyatul rumah. Assalamualaikum, majid. Salam. Mai-mai masuk dalam ni. Mai-mai masuk. Mai-mai naik atas rumah ni. Mai-mai naik atas rumah ni. Lah, lama tak jumpa. Eh, ni boleh semayang tahiyatul rumah dulu kah? Mana ada tahiyatul rumah? Tapi rumah Allah, hang kena tahu dulu. Sebab utama yang buat rumah ni. Pasal apa? Nak suruh kita semayang. Dia asal lagi bila semayang tu yang dia sangkut dengan Quran. Dalam semayang kena baca surah Fatihah. Quran lah yang tu. Asal lagi dia sangkut tang situ. Tapi tak mau pergi situ lagi. Kalau saya pergi situ, saya cerita kat tuan-tuan. Contoh hari ni, muqaddimah. Ni round yang pertama ni. Ni masjid ni, masjid pertama ni. Bayangkan kalau start-start saya cerita, tuan-tuan, Al-Quran ni canggih tuan-tuan. Dalam Quran ni ada macam-macam. Dalam Quran ni dia cerita benda yang kita tak tahu. Benda yang kita tak tahu. Contoh. Dalam Quran cerita orang munafik. Mana kita nak tahu? Ha. Dahsyat tak dahsyat? Kita tak pernah tengok macam mana zaman pergolakan Zulkarnain. Allah cerita dalam Quran kat kita. Benda kita tak tahu. Ya atlu alaikum minhu zikra. Betul? Depa tanya ke hang pasal Zulkarnain. Jawab nanti Muhammad. Kata aku cerita ke hangpa satu persatu. Tak tahu, tak pernah jumpa. Kalau saya start cerita lagu tu kat tuan-tuan, tuan-tuan dengar dalam ni tuan-tuan syok, tapi sekali lagi tuan-tuan keluar, sekali lagi tuan-tuan lupa. Tapi kalau saya cerita kat tuan-tuan pasal masjid dulu, tuan-tuan dengar azan tuan-tuan teringat. Dan barangkali sudah ada orang yang rasa menyesal dah sebab dah habis sembahyang Isyak tadi tak duduk soft pertama. Rasa macam nak semayang balik. Tapi tak boleh lah. Sekali je. Jangan buat merepek. Sebab lagi orang rate kita, rush kita semua habis. Semua kena tangkap buat ajaran sesat. Aisyah semayang dua kali. Hak yang kena jawab ni. Ha. Saya ulang lah. Hak orang perempuan sabar sat. Dia kata ni apa? Duk cerita orang lelaki yang soal pertama. Orang perempuan nak main tang mana? Orang perempuan saya dah habar dah tadi. Starting pi duduk belakang terus. Dia mula soft dia lagu tu. Kita punya soft. Tup, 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 tup.
Orang lelaki tua, orang perempuan tua, orang lelaki muda, orang perempuan muda, budak. Jadi dia ada gap lah. Oh, betul. Ah, tak apa. Kita sambung balik. Jadi, masuk rumah Allah, sampai duduk berdiri, Allahu Akbar. Okey, saya cerita contoh lagi kat tuan-tuan. Tadi saya nak bagi contoh. Pasal apa kena main duduk seorang depan? Satu, abang dah jawab. Pasal pahala, tapi pahala kita tak nampak, Nabi bagi beringat dekat kita. Kalau hampa tahu apa yang ada dalam soh depan, hampa sanggup ambil giliran. Tuan-tuan tak faham giliran, saya bagi gambaran. Cuba tengok raudhah, orang ambil tekten. Alright, tuan-tuan nampak gambaran dia sikit, betul ya? Nah? Maknanya, kalau siapa tengah duduk ulang, ambil giliran, ambil lah, tuan-tuan orang azan. Pakat duduk soh pertama yang ni, hak belakang rasa menyesal. Allah, aku nak semayang soh pertama ni. Dia akan jadi lagu tu. Macam orang duduk raudhah. Tengah duduk giliran, pop, dia tutup. Pasal apa? Nak masuk waktu semayang dah. Hak yang duduk luar tu menyesal. Aku lagi seorang aja aku. Kalau dia buka tu, aku boleh masuk. Dia tutup. Allahu Akbar. Hak yang duduk dalam tu kata, mujur aku masuk. Sebab dia dah nak keluar dah. Dia dah bagi salam dah. Dia doa dah tak tahu nak minta apa lagi ni. Duk tengok atas. Amin. Baru nak gaya bangun. Tengok kawan tu tutup. Nasib baik tak bangun lagi. Kalau kita tahu apa yang ada dalam soft pertama, kita akan jadi lagu ni. Sebab itu awal-awal Al-Quran, kan hari ni kita nak kata ibrah daripada Quran, awal-awal ayat Quran Allah tak bagi tahu dekat kita pasal semayang, walaupun betul ayat dia semayang. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, lepas tu allazi na yu'minuna bil ghaib wa yuqimu nas-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Semayang dan bagi zakat dan sedekah, betul? Bukan allazina yu'minuna bil ghaib. Benda hak kita tak nampak tu kita kena beriman. Kita kena iman, kata ada pahala banyak duk soh pertama. Hak tu tarbiyah kita mula. Berapa ramai orang tinggal. Kita ambil allazina yuqimuna solah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aku sembahyang, aku bagi zakat. Hak allazina yu'minuna bil ghaib kita tinggal. Sedangkan itu asas akidah kita. Nampak pahala duk soh pertama? Tak nampak. Nampak malaikat duk catat? Tak nampak. Nampak tak malaikat duk tulis? Siapa yang mai lepas Tok Khatib bagi salam, dapat telur ayam, dapat ayam, dapat unta, dapat lembu. Ingat tak kan? Nabi habak gambaran tu kan? Nampak? Tak nampak. Tapi, kita kena beriman benda tu ada sebab Nabi habak. Sebab asas kita allazina yu'minuna bil ghaib. Berapa ramai orang tinggal? Bila tuan-tuan tinggal latihan ni, kita tak percaya dengan barakah. Ha? Sebab tu hari ni orang sanggup marah kita pasal barakah. Orang hina kita pasal barakah. Kita duk cerita kata berkat. Ni tempat ni ada makam orang soleh. Nu batu apa? Batu ban. Ada makam orang soleh. Hak ni ada ni. Berkat. Pi ziarah bagi salam. Pi semayang. Minta doa berkat orang yang ada dalam makam ni. Tolong bagi kami apa yang kebaikan untuk kami. Orang main-main ambil ni. Tiaw kita tu. Weh, dia bagi. Ha. Pasal apa? Tarbiyah tu tak buat. Pasal apa? Lepas bagi salam tinggal Tok Imam. Lepas bagi salam tinggal Tok Imam. Mak. Pertama, pahala. Yang kedua pasal apa? Pasal dia, tengok tuan-tuan yang elok. Kan dalam sembahyang Allah Ta'ala ajak kita berjemaah. Salah satu ayat tanda berjemaah ialah bila mana Allah cerita tentang sembahyang perang. Semayang perang, maka ulama kata kalau perang pun kena semayang, hak waktu biasa lagi layaklah berjemaah. Hang kalau perang dia macam ni, saja cerita sikit. Dalam Quran dia cerita, kalau semayang perang dia duduk lagu tu. Kira kita duduk dua soft, contohnya dua soft, soft pertama, soft kedua lagu tu lah. Tok Imam. Tok Imam rukuk, soft pertama rukuk. Soft hak dua tunggu dulu. Tok Imam sami' Allah, hak yang soft belakang Tok Imam sami' Allah, hak soft kedua ni rukuk. Sekejap Tok Imam sujud, ni sujud, hak ni bangun. Pasal apa? Jaga. Kalau tengah sujud sekejap tentera serang, ambil senapang, tembak terus. Kaedah. Maknanya Allah ajak ada berjemaah? Berjemaah. Maka ulama kata, kalau perang pun Allah suruh semayang jemaah, kalau waktu biasa kena jemaah. So maknanya latihan jemaah tu Allah ajak. Okey, khair. Bila kata lagu tu, mari kita tengok masjid kita. Rumah saya, tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak tahu ni, rumah saya
Jalan baru ni, Taman Poh. Poh, Taman Poh. Kalau tuan-tuan pergi Taman Poh ni dekat Bangsapuri Idaman ni, dia ada satu saja, nama dia Jalan Poh Satu. Ha, rumah saya situ. Tu rumah mak bapak saya. Saya dibesarkan di situ masa saya umur 13 tahun. 13, 14, 15, 16, 17, 18 baru saya pergi duduk pulau. Ma'at Tafis Pulau Pinang. Ha, 5 tahun tu duduk tahun sini. Tapi saya tak ada banyak member. Sebab bila pindah sini, seminggu saja. Lepas tu saya sudah masuk asrama. Adik-adik saya punya member mungkin ramai dalam ni. Ha, saya tak ada member. Member saya, Inazah, semua, geng-geng orang tua. Ha. Okay, tengok masjid kita. Kita tengok masjid kita. Maksudnya saya, Korea, kita masjid ni dengan masjid Jalan Baru lah. Boleh? Kita punya lah. Okay, khair. Kita tengok masjid kita. Dalam sembahyang, Tok Imam mesti buat salah. Biasa manusia. Standard lah kalau bangun sembahyang raya tu terlupa takbir. Standard. Doa kunut terlupa. Standard. Manusia tak boleh lari buat salah. Baik, Tok Imam Allahu Akbar. Tok Imam Tok Imam buat salah. Patutnya Tok Imam tu rukuk, dia pergi sujud. Makmum belakang tengok. Subhanallah. Baik, saya tanya tuan-tuan. Gambaran. Kalau kita sembah Allah, kita sembahyang sungguh-sungguh ni depan Allah, tuan-tuan mesti setuju kita lantik Tok Imam wakilkan kita. Pasal mesti bacaan dia lebih bagus daripada kita. Pasal itu kita kata, Tok Imam, wakil kami. Kami nak amin saja. Tang tu ya kami nak ambil. Tu pun salah. Kami nak ambil tang tu ya. Amin ya. Tok Imam baca, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sampai, Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmu, amin. Kita nak ambil tang tu ya. Hak lain Tok Imam. Lepas amin tu pula duduk diam. Baca Fatihah, habis Fatihah duduk diam. Tok Imam lah baca Alif Lam Tanzil sejadah tu. Tok Imam seorang lah. Hayun. Kalau dia tak satu tu, pakat diam satu masjid. Orang kata ni sembahyang subuh baru ni tak bunyi suara. Tok Imam kata bukan. Kalau Sudin baca bunyi Arab, Ajis baca bunyi syair, saya baca tak bunyi langsung. Kalau Tok Imam salah tu tak bunyi tu, diam, dia suara. Maknanya makmum ni memang suara semua kat Tok Imam. Baik, maknanya kita wakil Tok Imam tu dengan kita. Jadi semayang mau kena kemah. Tapi dalam semayang Tok Imam salah. Patutnya bila Tok Imam salah dalam semayang, kita kena marah lah. Macam, apa ni? Daripada hang bayi aku. Macam kita lah hari ni kalau orang salah kita kata apa? Contoh orang buat salah. Astaghfirullahalazim. Betul? Patutnya Tok Imam salah. Astaghfirullahalazim Tok Imam, Tok Imam. Makmum duduk belakang, astaghfirullahalazim. Tapi kita tak tengok astaghfirullah. Kita akan tengok Tok Imam, kita kata subhanallah. Maha suci Allah. Tak betul. Kalau dari segi kaedah tak betul. Sebab subhanallah memuji Allah. Sekarang Tok Imam salah, hang puji Allah berapa? Patutnya la haula wala quwata illa billah. Betul? Tak ada daya, tak ada upaya, semuanya Allah Ta'ala. Betul? Ha. Tapi tak, kaedah kita Tok Imam salah, dia kena kata subhanallah, maha suci Allah. Pasal apa? Sebab nak bagi tahu kata Tok Imam, aku subhanallah dekat hang. Boleh jadi hang betul, aku salah. Boleh jadi hang salah, aku betul. Pasal apa? Aku pun boleh jadi salah. Yang tak salah yang kita puji, maha suci Allah. Allah saja yang tak salah. Apa tarbiyah kita dapat? Kita dapat tarbiyah dia ialah, bila hang nak tegur orang, jangan tegur orang macam hang tak pernah buat salah. Hari ini berapa orang sentai orang macam dia tak pernah buat salah? Tiba rapat. Betul? Tiba rapat. Ha. Apa hang-hang ingat ni? Apa hang ni? Ui, dia bubuh semua. Hang tu, masa duk tulis tu waktu maghrib, mayang pun tak?
Maknanya hang tu pun buat salah, tapi hang tiba rapat orang macam hang tak pernah buat salah. Sedangkan dalam kaedah ultimate yang apa dia? Depan Allah. Itu pun Allah subhanallah. Sebab tu Tok Imam bila dia rasa dia yakin dia betul, dia tak payah ikut subhanallah tu. Tu kaedah dia. Tok Imam yakin, dah aku buat betul. Hampa salah, hampa ikut aku. Pasal tu dia boleh kekal. Teguran dia subhanallah, maha suci Allah. Pasal apa? Boleh jadi Tok Imam betul, saya salah. Tapi saya rasa Tok Imam salah. Boleh jadi saya betul. Jadi saya tak tahu nak kata apa. Saya kata subhanallah. Pasal apa? Allah saja yang tak salah. Kita dua boleh jadi salah. Tapi sebab kita, tengok saya, tengok saya. Disebabkan kita tinggal adab dalam masjid ni, daripada jerak masuk dalam hati kita. Sebab tu kita tak tahu pasal apa kita kena buat lagu tu. Sekarang tuan-tuan dah mula tambah yakin. Kita tinggal yang ada dalam ni, kat lock tengok jadi macam-macam. Pasal tu ni tempat tarbiah, kena mai 5 kali, 3 kali, 2 kali. Mesti kena mai. Dia tarbiah, dia didik kita. Contohlah, contohlah. Yang kedua, yang ketiga apa dia? Cuba tengok Tok Imam. Tok Imam salah. Saya ni bila bagi contoh salah ni, tuan-tuan kena faham. Sebab hari ni menjadi tabiat kita, semua orang boleh tegur semua orang. Sebab tu saya ambil yang salah dulu. Contoh Tok Imam salah. Saya tanya tuan-tuan, Tok Imam salah, siapa yang layak tegur Tok Imam? A, balik Nuh. Nuh kat ujung sana. B, makmum balik Nuh. C, belakang Tok Imam. D, dekat pintu. Saya tanya tuan-tuan, budak tak pernah tegur Tok Imam pun tahu jawapan. Orang yang layak tegur Tok Imam, betul tak? Betul tak? Oh, maknanya ilmu ni maklum, ilmu ni maklum, semua orang tahu. Orang perempuan pun boleh jawab. Walaupun yalah susah, tak jadilah noh Tok Imam salah. Kalau hak perempuan kita nak tegur, tak dengar. Sebab orang perempuan dia kena tepuk lagu tu. Mana nak dengar hak lagu tu pun tak dengar. Hak perempuan yang tak pernah tegur Tok Imam pun tahu siapa layak tegur Tok Imam. Belakang Tok Imam. Apa makna dia? Apa maknanya? Bila satu orang salah, bagi orang yang dekat dengan dia tegur dia. Bukan kita yang baru duduk ambil wudu. Tok Imam baca salah, lam yakuni, contoh lah, kita ambil kiraat lah. Kita ambil kiraat. Tok Imam baca wadduha, dia yang duduk baru nak ambil wudu. Subhanallah. Haram jadah tu. Hang semayang pun belum hang duduk tegur Tok Imam. Nampak? Nampak? Hang semayang pun belum hang nak tegur Tok Imam. Hak tu yang jadi hari ni. Hang baru pi kelas taranum 2 kali. Hang main semayang, hang kata Tok Imam baca tak betul. Hang memang ceroy ya. Mangkak. Orang kita panggil mangkak tau. Mangkak. Ha. Baru pi kelas taranum 2 kali, ustaz puji dia. Dia baca bagus. Tu pun baca auzubillah dengan bismillah aja sebab nak bagi suara dalam tu. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Baca dengan ustaz Ani Azmi kita. Ha. Ani Azmi buat kelas ha? Baca. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ani Azmi kata, "Oi, bagus haji." Dia bagus 2 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Hani Azmi kata, "Ih, sedap lah. Lepas tu Haji jadi imam tu." Dia pasal buah tu tu, dia duduk belakang, dia kata, "Tok Imam masjid beda-beda macam tak betul." Baru 2 kali hang taranum. Cerdik lah sikit, cermat sikit. Pasal apa? Pasal zaman lah ni. Sebab tu Nabi beringat dekat kita. Macam Nabi beringat pasal soh pertama. Nabi kata apa? Akhir zaman nanti, akhir-akhir waktu, hampa akan tengok benda baik nampak tak betul, benda tak betul nampak betul. Ha. Takkan tuan-tuan nak jadi lagu tu? Takkan hajah nak jadi lagu tu? Benda tak betul nampak betul, benda betul nampak tak betul. Wa'ayazubillah. Pasal itu Nabi ajar kita dengan iringan doa, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, bagi kami nampak benda betul itu elok kami nak ikut, dan bagi kami nampak benda tak elok itu tak elok kami nak tinggal dia.
Kita minta lagu tu. Hari ni, hari ni Tok Imam tu dah jadi 3 tahun. Hang baru 2 kali usrah. Hang hentam Tok Imam. Macam mana hang boleh nampak benda betul tak betul yang hang tu tak betul? Patutnya dengan umur hang, hang tak boleh pergi kelas usrah 2 kali. Hang patut dah 56 kali. Hang tu tak betul tapi nampak betul. Nampak? Ha, ni zaman lah. Jadi saya ulang kat tuan-tuan minta. Apa dia? Ini menunjukkan adab yang ada dalam masjid. Tuan-tuan kena habam sungguh baru bila kita keluar kita jadi orang bagus. Benda ni tak boleh belajar kat rumah punya. Dia kena belajar kat masjid. Pasal tu dia kena mula dengan masuk adab. Tuan-tuan macam inilah, saya bagi contoh mudah. Tuan-tuan tahu tak Turki? Turki. Selalu bila orang sebut Turki, orang akan sebut tentang wakaf Turki. Turki power, wakaf. Okey, selesai, khalas. Tapi ada satu benda yang saya belajar masa saya pergi dua tempat. Istanbul dengan Bursa. Dua tempat yang beza. Kalau kita tengok peta, Istanbul sini, Bursa sini. Kalau nak pergi kot jalan, kena pusing ni, mau dekat 6-7 jam. Naik dia punya kapal perahu dia tu, dia ambil masa lebih kurang setengah jam. Okey? Dua tempat beza lah, maknanya kata setengah jam tu jarak jugalah. Masa-masa. Saya pi dua tempat ni, dua-dua budaya sama. Budaya apa tuan-tuan? Okey, pasal apa saya ambil Turki? Pasal apa saya ambil Turki? Saya ambil Turki ni tidak ada lain melainkan pertama, Erdogan dah banyak kali dah duduk dalam conference. Tengok mereka cakap pasal benda merepek-repek konon macam menjaga keamanan lah apa semua. Hampa duk tibai orang Palestin dengan Gaza, dengan Syria, dengan Turki, apa dengan Iraq apa semua, Kashmir apa, hampa duk tibai rapat. Hampa duk cakap pasal apa ni. Erdogan kata hampa merepek, dia belah. Dia duduk atas pentas duk cerita-cerita apa laporan-laporan semasa, duk cerita pasal apa pendirian dia. Tengok hak jenis Israel duk cakap kemas, dia kata hampa ni kira, kalau bahasa kita lah, hamba semua ni duk buat tahana lebih teruk daripada orang lain. Hamba tu duk sembang kemah. Dia bangun, dia lempak kertas dia, dia belah. Sedua. Hak rakyat pula, mereka kena kepung stesen TV mereka hari tu dengan tentera. Sebab tak mau bagi broadcast berlalu. Erdogan buat video je. Rakyat tolong aku. Rakyat dia pergi kepung tentera. Punya berani, tak ada senjata pun. Tok Wan dengan tongkat dia pergi kepung tentera. Punya jati diri kuat. Pasal apa? Sebab mereka ada satu tabiat. Tabiat dia apa tuan-tuan? Saya share dengan tuan-tuan. Masa saya pergi semayang, tu semayang maghrib. Dia tu imam azan, kita semayang. Cuma Allah, bahamayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kira ni Turki. Turki ni kira orang duk cerita kata sekular lah. Nama siapa? Khadijah. Tapi pakai kira macam Alex, Elizabeth lah. Ha. Nama Aisyah pakai kira macam tak apa, siapa dia sajalah. Ha. Dia berkata sekular. Memanglah ada sikit lah. Tapi masa saya sembahyang maghrib tu habis, dia bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu imam dia bagi salam. Kita pun orang musafir. Dengar-dengar dah bagi salam, kita pun nak bangun lah. Kita pun cargas nak bangun lah. Elok kita panggung kepala lalu tu, tengok-tengok semua orang duduk. Kita pun duduk balik. Aik, sila. Tuan-tuan, zikir dulu macam kita. Cuma mereka punya tarikat mereka lain. Kita yang tuan-tuan duduk baca lepas semayang, astaghfirullah 3 kali, la ilaha illallah 3 kali atau 10 kali. Lepas tu Allahumma ajirna minanar, Allahumma antas salam. Lepas tu la Fatihah, lepas tu wa ilahukum, lepas tu ayat kursi, lepas tu paling dak pun kalau tak baca amanah rasul ke apa, kita baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tutup la ilallah, baru kita baca doa. Betul. Itu susunan dia panggil zikir qushashi. Itu zikir qushashi. Qushashi ni kawasan sebelah rumah Nabi dekat Mekah. Anda kena tahu tu, tu zikir kita. Zikir Qushashi dia panggil. Antara ulama Qushashi negara kita, antara ulama Qushashi negara kita, Tan Sri Hasan Azhari Al-Qushashi. Maknanya Tok Nek Tok Nyang mereka mai karang dekat kita zikir tadi tu, suruh kita baca lepas semayang berdasarkan hadis Nabi. Kalau zikir ataupun ratib-ratib
Salahuddin Hasan Al-Banna, kita panggil Al-Ma'thurat. Ha, kita baca bukan Ma'thurat, kita baca Al-Kushashi. Turki dia ada zikir dia juga. Dia baca istighfar, dia baca la ilaha illallah, lepas tu dia ada baca doa. Tuan-tuan, satu masjid baca. Ha. Kita boleh rasa negara kita condemn baca, kita boleh rasa kita punya kampung luai sebab baca zikir. Ni Turki lah lagi kuat daripada orang lain lah. Ekonomi tak jatuh punya. Satu masjid baca zikir. Serentak sama rum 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 bum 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 bum, habis zikir baca doa, habis baca doa depa buat apa tuan-tuan? Tak, tapi dia buat semua sat. Barangkali mungkin ada kekangan dia, maaf eh? Dia baca semua sat, maknanya zikir dia lebih kurang dalam 2 minit lagu tu eh? Tok Imam lebih kurang 2 minit ah sat baca doa, baca doa pendek ah, macam lebih kurang macam alhamdulillah rabbil alamin hamdan hamidin hamdan syakirin hamdan sabirin hamdan fi ni'amika ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lisani, lepas tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, lepas tu rabbana zalamna anfusana, lepas tu rabbana atina, lepas tu amin, خلاص pendek dah baca sat. Tapi buat kita pun dah amin macam biasa, amin kita pun tabiat kita, kita akan pindah tempat nak semayang, betul tak? Sebab dapat berkat banyak tempat semayang. Kita pun lagi sekali bangun. Bangun tengok-tengok semua bangun. Oh, oi cantik. Kita pun bangun. Bangun kita pun paling nak kalih. Semua tak beralih tuan-tuan. Bangun semayang sunat satu masjid ba'dah maghrib. Tuan-tuan tengok tarbiyah. Ni bukan asrama tau. Kita ke asrama tu. Ni diminta semua untuk bangun semayang sunat ya. Siapa tak bangun saya ambil nama. Hak saya ambil nama tu tak semayang enggak. Ini kayu ya. Mangkuk ayun tu. Apa? Dia duduk tunggu tengok. Dia tak semayang sampai sudah. Kalau dah takat rakaat kedua tu hang bangunlah semayang, confirm lah semua orang dah semayang. Agak contoh. Ni bukan asrama tuan-tuan. Ni masjid Sultan Muhammad. Masjid Sultan Muhammad. Satu masjid bangun semayang ba'diah tuan-tuan mai habaq mai. Ui, tadi kalau saya ada boleh tengok apa ramai yang semayang. Habis maghrib baca doa zikir semua, doa satu masjid mayang sunat. Habis semayang sunat bagi salam, kita pun dah syok, kita orang Malaysia. Assalamualaikum sunat macam biasa. Bersila tunggu member rasa nak belah. Rupanya kita tengok mereka tak bangun lagi tuan-tuan. Duk lipat kaki, duk duduk lagu tu. Kita kata, I say man, mereka nak buat apa lagi ni? Maknanya apa? Kita cepat cemui. Mereka sebab tarbiyah, tak cemui. Apa berlaku tuan-tuan? Bangun satu orang. Hak ni bukan Tok Imam, bukan Tok Bilal. Kira masyarakat awam. Bangun, mai depan. Buk, duduk kat depan Tok Imam, ambil mikrofon. Buat apa? Baca surah satu yang pendek dengan taranum. Baca satu surah pendek dengan taranum. Macam kita baca tadi ya, dia baca. Wadduha wal-layli idha sajama wadda'aka rabbuka wa ma qala. Baca. Kau semua orang dengar tunduk, kita pun. Hak jenis kita, bila orang baca lagu tu kita. Hak mereka macam tu. Hak kita duduk, sedap. Mereka duduk lagu tu, tunduk, duduk. Tadabur. Habis baca satu surah pendek, dia baca satu qasidah pendek. Lepas tu baru semua orang bangun, salam belah tuan-tuan. Saya kata, kemah betul lah. Pasal apa tuan-tuan? Saya ulang balik. Bentuk tarbiyah nak mula sayang Quran ni, dia kena mula daripada masjid. Kita abaikan adab daripada dalam masjid, kat luar nanti habis berselerak. Maka berdasarkan ibrah Quran hari ini, kita dapat satu yang kita kena buat kat masjid kita. Apa dia? Kita kena ada satu strategi. Tapi tak mau susun lama-lama, boleh jadi esok lusa dah boleh buat dah. Buat pengumuman sebagai pemakluman. Assalamualaikum. Semua orang dah duduk kan, lepas azan kan dah habis sembahyang sunat, nak qomat kan. Sebelum nak qomat tu, assalamualaikum, Masjid Bandar Perdah sangat mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan. Ha, kita buat lagu tu. Sebab ni zaman akhir zaman, orang suka kalau kita puji dia. Jadi kita alukan orang datang. Terima kasih tuan-tuan, mai alhamdulillah.
Selalulah datang, jangan takut. Apa saja masalah, jumpa saya. Saya Tok Imam, saya Tok Bilal. Bagi tahu, bagi orang nampak, bagi orang kenal. Terima kasih nah. Saat lagi kita nak semayang zuhur. Sebelum tu saya pesan, nanti lepas habis semayang, kita ada zikir. Zikir kita tak lama tuan-tuan, 2 minit. Tuan-tuan boleh tengok jam, tuan-tuan kira 2 minit. Kita habar ke orang, bagi orang nampak, bagi orang tahu berapa minit, berapa minit, berapa minit, supaya selama ni kita buat benda dalam keadaan kita tak tahu. Kita rasa cemui. Contoh. Tok Imam rukuk, Tok Imam baca, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Berapa orang yang rasa baca lagu tadi tu buang masa, lebih baik baca diam cepat sikit. Sedangkan baca lagu tadi tu 10 second saja. Pasal apa saya habaq dekat tuan-tuan pasal nombor-nombor ni? Pasal apa? Sebab ingat tak hadis Nabi? Nabi kata siapa nak selamat akhir zaman baca surah Kahfi. Betul tak betul? Aywah tamam. 1 sampai 10 awal, 1 sampai 10 akhir ataupun keseluruhan surah tadi. Selamat daripada fitnah Dajjal. Kita pun heran, ish, macam mana baca surah Kahfi selamat fitnah Dajjal? Nama Dajjal pun tak ada. Starting cerita Ashabul Kahfi. Lepas tu cerita pasal dua orang dapat kebun. Lepas tu cerita pasal Nabi Adam dengan Iblis. Lepas tu cerita pasal Zulkarnain. Nabi Musa. Nabi Musa dengan member dia. Apa nama? Yusha' bin Nun. Lepas tu cerita pasal Zulkarnain. Lepas tu dah cerita pasal Nabi kita Paul. Settle. Mana dia pasal Dajjal? Rupa-rupanya dia punya intipati dia tuan-tuan. Sebagai contoh ringan, saya dah janji dengan member saya, aku kira malam ni aku akan habaq buah-buah penting dulu sebab ni mukaddimah. Esok saya akan ulang balik sikit yang tajuk ni, yang hujung ni di masjid Atang Tok Mahat. Esok insyaAllah tuan-tuan doa bagi sehat tu. Accident kalau selesai tak ada. Dalam tadi saya beritahu apa kat tuan-tuan, ingat topik kita tadi, kita ambil manfaat adab dalam masjid. Apa dia? Kita kena buat perubahan sedikit. Satu orang kata apa? Satu penambahbaikan kepada masjid kita, cadangan daripada saya, daripada ibrah kita ni. Apa dia? Masjid kena mula jadi macam mesra kepada orang, macam orang masuk hotel. Terima kasih tuan-tuan jemput mai. Kita nak semayang. Saya imam yang bertugas. Nama saya Don Daniel. Apa-apa tuan-tuan boleh jumpa saya. Nombor saya ada tertera di situ. Kita habar siap-siap. Jadi orang senang nak rujuk. Hak yang main nak tibai kita tu pun kita boleh tengok muka dia. Kita tak nampak dalam Facebook saya, kita boleh kenal muka dia. Kita boleh tengok. Dah habaq tu semua, kita nak soalan, lepas tu kita habaq. Tuan-tuan nanti lepas sembahyang zuhur ni, kebiasaan masjid kita akan ada zikir kushashi yang kita buat macam biasa, istighfar dan sembahyang. Itu semua memakan masa dalam 3 minit saja tuan-tuan. Jadi kita mengharapkan tuan-tuan dapat duduk dengan kita 3 minit ini supaya dia jadi bekal kita ke akhirat. So, 3 minit tu kenapa kena sebut? Saya bagi tahu sebab ini Nabi pesan dekat kita suruh baca surah Kahfi. Sebab dalam surah Kahfi, tengok elok-elok, nak selamat daripada Dajjal baca surah Kahfi. Kenapa baca surah Kahfi? Sebab dalam surah Kahfi itu, bukan, dalam surah Kahfi antara yang ada ialah Allah bagi tahu, dengar elok-elok, وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا. Dan Ashabul Kahfi tidur di dalam gua 300 tahun campur tambah 9 tahun. Berapa jumlah Ashabul Kahfi tidur dalam gua tuan-tuan? 309 tahun pandai. Apa maksud 309 tahun? Makna kata lama tidur. Saya nak tanya tuan-tuan, kalau saya bagi tahu tuan-tuan, Hajah, Ashabul Kahfi tidur dalam gua 309 tahun, tahukah? Hajah angguk, okey. Saya bagi tahu ayat yang kedua. Hajah, Ashabul Kahfi tidur dalam gua lama, tahukah? Ada apa beza tambah iman? Saya habaq yang ada nombor tadi, tuan-tuan bertambah iman tak? Tak ada apa. Makna kalau habaq 309 tahun dengan habaq tidur lama, serupa ajalah. Kami terima ajalah. Tapi pasal apa dalam Ashabul Kahfi Allah cerita juga dekat kita surah Kahfi tadi suruh baca nombor? Nombor ni lah yang akan selamatkan kita. Bukan makna nombor piming, nombor ekor. Nombor tadi, tuan-tuan duduk 3 minit dengan kita, tuan-tuan akan selamat.
Sebagai contoh, nombor. Tengok nombor. Tengok nombor. Tengok saya elok-elok. Ini bekal tuan-tuan. Contoh. Hari ini, ramai orang iktiraf diri mereka. Saya ikut ajaran salaf yang hampir dengan Nabi. Salaf ni maknanya kata hampir dengan Nabi. Saya ikut hampir dengan Nabi. Saya ikut hampir dengan Nabi. Hampa semua mazhab Syafi'i jauh. Saya bagitahu tuan-tuan. Baik, kita ambil yang tadi. Ashabul Kahfi tidur 309 tahun. Makna Allah kata apa? Hang nak selamat daripada fitnah Dajjal, hang kena pandai matematik, kena kira. Jom kita kira tarikh, tengok. Baik, kita ambil ulama-ulama yang dini hari, yang orang sebut namanya Ibnu Taimiyah, lahir tahun 900 Hijrah. 900 Hijrah. Banyaklah, 900 lebih. Betul-betul. Muhammad bin Abdul Wahab, 1111 Hijrah. Lagi ulama-ulama seterusnya, 1113 Hijrah, 1115 Hijrah. Yang ni Imam Hanafi lahir tahun 50 Hijrah. Imam Malik lahir tahun 60 Hijrah. Imam Syafi'i mazhab kita lahir tahun 150 Hijrah. Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhum, apa dia? Lahir tahun 160 Hijrah. Antara 900 dengan 50, siapa yang lebih hampir dengan Nabi? Yang banyak nombor ke yang kurang? Yang hampir dengan Nabi. Lagi sekali, dengar soalan elok-elok. Siapa yang lebih hampir dengan Nabi? Yang lahir daripada nombor yang banyak ke nombor yang sikit? Nombor yang sikit. Nombor yang banyak. Ampamnya jati diri, mudah aku goyang lagi aku risau. Dahlah orang tak mampu bandar berdoa, geng aku. Sekali lagi, 1, 2, 3, 4. Antara nombor 2, 3 dan 4, yang mana yang hampir dengan 1? 2 lah. Kalau 4 dah banyak. Antara 50 tahun lepas Nabi dengan 900 tahun lepas Nabi, siapa lagi dekat dengan Nabi? 50. Jadi makna yang lebih hampir dengan Nabi mazhab Syafi'i. Nampak nombor tadi menyelamatkan pemahaman kita, walaupun kita tak pandai mazhab Imam Syafi'i. Aku ni pegang mazhab Syafi'i ni, betul ke dia kata aku punya tak betul, baca kunut apa mah tak betul, jauh ke daripada Nabi? Hak depa mah tengok, tengok, tengok nombor, benda yang boleh tengok dengan mata, tangible orang panggil, benda boleh boleh pegang. Depa ni lahir tahun banyak ratus-ratus, macam mana depa boleh kata depa hampir dengan Nabi? Hak ni lahir tahun 50. Apa dia? Khairul kurun qarni, sebaik-baik kurun-kurun aku, Nabi kata. Siapa? Nabi dengan sahabat. Kemudian selepas dia, sahabat dengan tabi'in. Kemudian selepas dia, tabi'in dengan tabi' tabi'in. Empat-empat nama imam mazhab kita ada tak dalam tadi? Ada. Imam Hanafi banyak belajar dengan sahabat Nabi. Maknanya sahabat dengan tabi'in itu kurun kedua yang terbaik. Imam Malik belajar dengan sahabat Nabi, maknanya Imam Malik pun tabi'in. Imam Syafi'i belajar dengan Imam Malik, maknanya Imam Syafi'i tabi' tabi'in, belajar dengan tabi'in, kurun ketiga terbaik. Mazhab tuan-tuan dengan saya daripada kurun terbaik. Boleh dapat? Sebab itu kita belajar cara dia, kita kena habaq ke orang nombor bagi orang faham. Oh, 3 minit ya, takkan hang berkira. Hang nampak tak? Tuan-tuan, sat lagi doa kita lebih kurang 2 minit saja, ha? Tuan-tuan duduk sat. Jadi kita make sure, kita jaga. Sebab tu kita kena pancul tok imam apa semua, kita jaga. Kali pertama nak suruh orang seronok. Dah lama-lama dah jadi macam Turki, tak payah umum pun tak apa, orang semua dah jadi tabiat. Ha, ini untuk nak bagi ni masyarakat kita main ni. Woi, hang. Okey. Bukti nombor ni paling jelas masa bila? Bukti nombor. Ramadan nanti tarawih. Pasal apa? Hang main mana? Masjid ni. Lama. Masjid ni saat setengah jam. Lama. Masjid ni senang. Kuliah kulullah, kuliah kulullah. Member dia kata-kata. Betul yang masjid yang saat. Saat sungguh.
masjid aku Tok Imam Hafiz, dia baca sejuzuk. Gila hang. Esok hang main kat tempat aku. Cantik, aku main-main tempat hang. Lagi cepat. Elok sampai-sampai Tok Imam yang masjid sana pindah masjid ni. Kena. Dia main-main-main. Aku kena dah dua kali. Mayang, aku malah mayang terawih. Terus malah mayang terawih. Tok Imam masjid ni pindah main masjid ni. Baca. Sama. Ya. Pasal apa orang nak semayang terawih? Dia kata tak, dia tak mau semayang terawih. Tak, dia nak semayang. Tapi dia pergi tak mana? Yang sat, berapa minit? Setengah jam. Nampak? Nombor juga yang akan jadi penambat hati tadi. Sebab tu dalam surah Kahfi, buat apa cerita kat kita 309 tahun? Ini surah selamatkan daripada Dajjal. Aku nak tahu apa itu strategi. Pasal apa abang nombor? Betul. Ya. Tapi saya bagi tahu, Quran sentiasa betul. Tuan-tuan jangan silap. Quran dia tak pernah silap. Dia punya susunan dia, dia punya bentuk dia, dia punya lahjah dia, dia punya susunan bahasa laras. Tak pernah salah. Cuma kita je ilmu tak sampai. Sekarang apa yang dah sampai ialah, sekarang sudah sampai pukul 10. Kena balik. Esok kerja. Kau macam mana tuan-tuan mengaji? Saya minta maaf lah nak baca. Saya tadi turun pukul 6.30 jam tengah jalan, tak bagi can lah kita. Dia beratuk sampai turun sini pukul 8. So saya semayang maghrib, semayang isyak, saya jamak, so saya sampai ni ready tunggu tuan-tuan. So macam mana mengaji ni? Kita pukul berapa sampai pukul berapa ni? Mana ni orang ni? Eh, esok kerja tak, bukan cuti. Ha, macam tuan-tuan nak sampai pukul berapa ni? Cepat. Bagi sikit lagi lah, sikit je lah eh. Tengah lama, 5 minit, 10 minit sudah lah. Amalkan apa yang kita ada. Sebab esok kita jumpa kat matang Tok Imam, kan jauh pun. Baik, tak apa, tak apa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa asa. Baik, ulang kaji. Pengajaran kita daripada Ibrah Al-Quran Kembara yang dibawakan oleh Jabatan Agama Islam Pulau Pinang ini, dia berjalan daripada masjid ke masjid. Bagus, sebab memang sejarah Islam tak pernah tinggal masjid. Apa sahaja sejarah ada. Saya kalau nak urai esok-esok tuan-tuan. Hari ni bagi bunga dia saja. Maknanya apa? Dekat sini masjid, sini masjid, sini masjid. Nabi ni masjid, Nabi ni masjid, Nabi ni masjid, Nabi ni masjid. Oh, Nabi kita habang. Siapa yang nak selamat daripada tentera Islam membuka kota Mekah, piduk kat masjid. Betul eh? Masjid juga. Dia tak lari punya. Tuan-tuan tengok ah, cerita mana Sultan Muhammad Al-Fatih ke apa ke, semua cerita pasal masjid. Dapat berjaya buka masjid je, yes. Tak. Jadi bila kata masjid, dia ada adab dia. Dia tak boleh duk buat lebih kurang. Dia ada adab dia. Sebab ni rumah Allah. Hak budak-budak jangan tuan-tuan marah. Tuan-tuan kata, tak kisah saya duk kata lagu ni, tuan-tuan kata, no, dengar Ustaz duk kata, kampar lah tu. Bukan, budak-budak dia tak ada hukum hakam duduk kat dia, biar pi dekat dia. Hak yang kena ni kidah. Kita yang kena jaga. Jadi bila kata adab, kita bagi contoh paling mudah, tuan-tuan masuk nanti bai duduk soft depan. Pasal soft depan dia ada banyak hikmah dia, rahsia dia. Bila dah sebut lagu tu, saya bagi contoh, tuan-tuan mesti nak tahu. Pasal apa saya kata lagu tu? Saya bagi tahu contoh yang pertama, Tok Imam kalau buat salah kita puji Allah. Apa kita belajar daripada adab itu? Nak tegur orang, tegur berhati-hati. Macam kita buat salah juga. Jangan tegur orang macam kita tak pernah buat salah. Yang kedua, Tok Imam salah, siapa patut tegur? Hak nu, hak ni, hak ni, hak nun. Tak, hak ni. Makna, Tok Imam salah, hak belakang dia kena tegur. Kalau hak belakang dia mangkuk ayun kayu, satu masjid diam. Betul? Haa. Jadi apa kita dapat? Maknanya nak tegur orang, orang yang paling hampir lebih layak tegur. Sebab tu kalau tuan-tuan buka kitab-kitab ulama cerita macam mana Nabi tegur orang, Nabi akan buat baik dengan dia, Nabi akan belanja, nak bagi rapat dulu. Bila rapat baru tegur. Maknanya jangan duk buat nu. Duk. Tak tahu. Duk tang mana, tak tahu. Silap-silap baru duk buka sleeper bah. Tok Imam salah, subhanallah. Maafkan saya, nah saya sebut kat tuan-tuan ni bukan pasal apa. Salah satu budaya di negara Arab macam ni. Dia kalau Tok Imam baca salah, dia pun hafal semua surah Yusuf pun semua dia pun hafal. Tok Imam baru telat ayat liuk, bukan salah. Dia duduk belakang pintu tu, tegur Tok Imam.
Kita tahu kita duduk sembahyang depa hari-hari. Surah famous, contoh contoh hak kita selalu baca akhir surah, surah Kahfi tu kan, apa ayat yang macam mana yang yang bawah tu, macam mana ayat dah saya memang bawah dua ayat yang bawah tu macam mana yang kalaulah air laut itu macam mana, qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau. Tok Imam sangkut ambil napas, bukan baca salah dia, walau jina bibisli ai hang duk tang sana sabarlah buat tenang. Tapi disebabkan perangai duk buat lagu tu, tengok apa jadi kat negara dia bah. Sebab tu hadis akhir zaman Nabi kata wailul lil arab, celaka untuk orang Arab kepada keburukan yang hampir menimpa mereka. Pasal apa? Sebab mereka tonggak kita. Mereka terak habis dengan kita-kita semua terak. Mereka kena lanyak dengan kita-kita habis semua kena. Wahan negara kita sikit punya strong lah kita buat. Kita pun kena tiba rapat. Nabi dah habak dah. Bahasa pejabat kita kata benchmarking. Nabi dah letak dah benchmark dekat tu Arab. Tu Arab kena ranak, kita-kita pun ranak selesai. Walaupun negara kita tak kena bom, ada kita kena bom. Tak kena bom, kentut adalah. Itu bom lain. Itu bom beracun. Ada kita kena bom, tak kena. Tapi orang tak mai semayang kat kita, macam kena bom. Betul? Pasal apa tak semayang? Ada bom jatuh ke apa ke? Tak ada. Tapi tak pergi semayang, takut. Pasal apa? Tak tahu. Ha, nampak? Dia punya benchmark dia, negara Arab. Mereka kena, kita pun tiarap. Wallahu'alam. Kita jumpa lagi insyaAllah. Yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. Kembara ini akan berlangsung lama tuan-tuan. Minggu ni satu, saya akan ada dengan tuan-tuan. Khamis, malam ni Rabu, Khamis, Jumaat. Minggu depan pun sama juga. Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu. Sabtu pagi kuliah subuh Masjid Sungai Gelugur. Lepas tu saya fly balik. Jadi dah lebih kurang 8. So ada lagi 10 nak mai. Semua kita akan cerita pasal Quran. Tapi hari ni cerita mukadimah lah. Ha, esok insyaAllah kalau tak ada aral, esok kalau tak ada aral, kita selam sikit surah Kahfi. Dah habang bunga dia datang sini. Esok kita selam sikit surah Kahfi. Sebab nama dia Kahfi. Pasal itu kita kena selam. Pasal esok jawapan dia. Ha, tak boleh lah bagi malam ni, esok lah. Jadi dengan itu saya minta ampun, minta maaf pada tuan-tuan. Saya mengucapkan selamat berpuasa, selamat sambut Ramadan. Saya mewakili Jabatan Agama Islam, mewakili pejabat saya Kuisel, mewakili ahli apa pentadbiran Masjid Bandar Perdah, mengucapkan kepada tuan-tuan semua selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak dan selamat bertemu malam Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Dan doakanlah supaya Allah terima ibadah Ramadan kita yang lepas. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ashrah bil Qur'anil azim sudurana wa yassir bihi umurana wa 'azzim bihi ujurana wa wassi' bihi arzaqana wa nawwir bihi qulubana wa quburana wa qubur abaina ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina siratakal mustaqim. Allahumma irzuqna mutaba'atan nabiy sallallahu alaihi wasallam اولا واخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا وعباده متقبلا. اللهم احينا بحياه العلماء وامتنا بموت الشهداء وادخلنا الجنه مع الانبياء عليهم الصلاه والسلام. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل واهدنا صراطك المستقيم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبارك لنا في رمضان. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.